Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walabiskland. Yusuf Rotter sudah dibebas dan dilepaskan pada siang tadi. Tetapi adakah keadilan sudah pemencukupi bagi Yusuf Rotter? Tidak. Perjuangan untuk memperjuangkan keadilan bagi Yusuf Rotter baru bermula sekarang. Kita intro dulu. La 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 la. la, la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Seperti mana yang kita semua sudah sedia maklum, Yusof Rota telah dibebas dan dilepaskan oleh hakim daripada pertuduhan memiliki dua pucuk senjata api tiruan dan juga dadah seberat 300.1 gram. Di mana kes ini tuan-tuan dan puan-puan, perbicaraan ini sendiri memang mengundang reaksi dan juga perhatian boleh dikatakan hampir seluruh rakyat Malaysia terutamanya mereka yang cakna berkenaan dengan isu-isu semasa -isu serta isu politik. Kerana perbicaraan ini kes ini sendiri sebenarnya dikatakan ada kaitan dengan sama Yusof Rata ke atas Datuk Sri Anwar Ibrahim. Di mana macam mana kita tahu, Yusof Rata telah memfalkan saman pada tahun 2021 ke atas Datuk Sri Anwar Ibrahim atas tuduhan Datuk Sri Anwar telah menyerang beliau secara tut. Dan kemenangan kes Yusof pada hari ini membuktikan betapa Yusof ini benar-benar diperangkap oleh pihak-pihak tertentu yang cuba untuk menjatuhkan beliau seperti mana yang beliau telah dakwa. Hakim pada siang tadi dalam antara alasan perhakimannya telah menyebut betapa nombor 1 mahkamah mendapati Yusuf tidak mempunyai pemilikan secara eksklusif terhadap senjata-senjata api dan juga dadah tersebut di mana pihak pendawaan gagal untuk membuktikan betapa hak milik barang-barang tersebut merupakan milik Yusuf semata-mata tetapi sebaliknya pihak pembelaan telah berjaya meragukan betapa kereta Yusuf Raitu itu mempunyai akses terhadap sesiapa sahaja di mana bak kata Tuan Rafi Rashid ketika sidang media pada siang tadi, polis gagal membuktikan dan tempoh 9 jam itu memang benar-benar Yusuf Rotelah orangnya yang ada kawalan penuh terhadap kenderaan tersebut. Di mana dalam tempoh 9 jam daripada jam 10.30 malam ketika Yusuf memakirkan kereta beliau di hadapan kondut tersebut sehinggalah ke jam 7.25 pagi ketika polis telah sampai ke tempat kejadian, waktu itu terlalu panjang macam-macam perkara boleh berlaku, tuan-tuan dan pembawa sekalian. Dan yang keduanya, hakim juga telah memutuskan betapa tidak ada sebarang bukti untuk mengaitkan Yusof Rotter dengan barang-barang tersebut melainkan hakikat yang barang-barang itu telah dijumpai dalam kereta Yusof Rotter. Tidak ada sebarang cap jari, tidak ada sebarang bukti transaksi, tidak ada sebarang perbualan chat ataupun WhatsApp, tidak ada sebarang benda pun yang boleh mengaitkan betapa barang-barang itu merupakan milik Yusof Rotter sebaliknya pihak pendakwaan hanya bergantung kepada testimoni betapa barang itu dijumpai dalam kereta Yusof maka barang itu ialah milik Yusof. Apa-apa pun hakim berpandangan adalah sangat berbahaya untuk membiarkan Yusof ini datang untuk membeli diri maka hakim pun telah membuat keputusan untuk membebas dan melepaskan Yusof Rata daripada pertuduhan-pertuduhan itu. Syabas saya ucapkan kepada pasukan Guaman Yusof Rata yang telah berjaya membuktikan terdapat keraguan dalam pendawaan pada kali ini. Dan kalau anda perasanlah video-video saya sama ini kan ketika saya mengulas tentang isu isu frota ini, anda akan dapati yang saya setiasa kata kes pendawaan ini memang sangat-sangat lemah. Saya baca alasan pendawaan, saya baca penghujahan bertulis pasukan pendawaan tuan-tuan dan tuan-tuan sambil tepuk dahi. Kerana saya tak percaya macam mana engkau boleh pergi ke pendawaan untuk kes sebesar ini, kes seberat ini dengan pendawaan yang sebegini teruk sebegini lemah. Jadi sampai satu tahap saya, tetap, saya macam, ih, kelakar gila pendawaan pada kali ini. Dan saya beranggapan, sekiranya kalau pendawaan hendak menjaga nama baik paskan pendawaan itu sendiri, jangan buat rayuan lah. Biarkan saja. Sebab kalau kau buat rayuan pun, memang kena gelak saja dengan hakim masalahnya kan. Tetapi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sekarang ini Yusuf Rata sudah pun bebas dan lepas. Tetapi adakah beliau telah mendapat keadilan yang sewajarnya? Jawapannya tidak sebenarnya banyak lagi perkara yang masih lagi perlu dirungkai terutamanya berkaitan dengan polis diraja Malaysia dan juga pihak-pihak yang berkaitan. Dan di sebalik semua ini tuan-tuan dan sekalian ada tiga persoalan utama yang saya rasa perlu kita tanyakan dan perlu kita mendapatkan jawapannya sesegera yang mungkin. Yang pertama tuan-tuan dan sekalian tadi saya ada sebutkan berkenaan dengan pendawaan yang begitu lemah pendawaan yang begitu teruk sampai saya sendiri pun sebagai orang yang bukanlah berkelulusan undang-undang saya baca alasan pendawaan itu pun dengan tepuk dahi tuan-tuan dan saudara, dik kerana alasan pendawaan yang hujah pendawaan yang begitu lemah, begitu teruk dan juga saya cakap terus terang macam Allahu Akbar tak payah pakai lawyer lah kalau Yusof bila diri pun saya boleh lepas beritukan jadi persoalan pertamanya macam mana peguam negara boleh membenarkan pendawaan yang sebegini teruk untuk dibawa pergi ke bicara. Macam mana pegawai negara boleh membenarkan kes yang selemah ini dimasukkan ke dalam bicara mahkamah? Macam mana pegawai negara yang memegang pendawaan boleh membiarkan kes yang sebegini teruk, sebegini lemah, sebegini hampir boleh di, kata apa, dimasukkan ke dalam mahkamah untuk didapatkan konon-kononnya Yusuf Fatih ini hendak didapati bersalah dan sebagainya. Dia tak baca ke fakta kes masalahnya? mestilah pegawai negara ini sebelum dia hendak bawa kes ini pergi ke mahkamah dan sebagainya, dia mestilah akan baca kertas siasatan. Takkan kau nak baca masalahnya? Itu persoalan yang pertama, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Macam mana pegawai negara boleh menggunakan kes yang sangat-sangat teruk ini untuk dibawa ke bicara? Persoalan yang kedua, bila hakim memutuskan Yusuf ini bebas dan lepas Dan mengatakan bahawa tidak ada bukti pemilikan senjata api itu Kata Yusuf Bermaksud dakwaan Yusuf betapa blok ini dikhianati Diperangkap dan juga cuba untuk dimangsakan Adalah betul, adalah benar Dan hakim pun berpandangan Memang terdapat elemen-elemen tersebut Jadi kerana itulah Yusuf Fatih ini tidak boleh dipanggil memilih diri Jadi persoalannya sekarang ini Siapa dalangnya? Siapa dalang? yang telah meletakkan senjata dan juga dadah itu ke dalam kereta Yusof dan kemudiannya dijumpai oleh pihak polis? Jawapannya satu saja. Saya rasa jawapannya ada pada pemanggil misteri jam 5 pagi yang telah menghubungi balai polis untuk mengatakan bahawa oh dalam kereta Nissan Tiana PHM 6391 itu ada dadah berbahaya dan juga ada senjata api. Itu dia punya key point dia. Tetapi yang peliknya macam yang telah saya bangkitkan sebelum ini, pihak polis dengan benda yang anonymous, dengan tips yang tanpa nama itu, dia boleh terus membuat satu task force, satu pasukan polis untuk pergi serbu kereta tersebut. Memang satu benda yang saya cakap terus terang sangat-sangat kelakar dan juga sangat-sangat lawak sebenarnya. Tetapi itulah, sekarang ini kita nak tahu siapa dalang. Sebab macam kata Ustaz Ahmad Fali Syari, Ahli Parlimen Pasir Emas, ganja tersebut dia takkan turun dari langit. Dia mesti diletakkan oleh seseorang. So persoalannya, siapakah seseorang itu? Dan soalan paling besar, siapa yang arahkan seseorang itu untuk berbuat demikian? Itu persoalan kedua. Persoalan ketiga, yang ini yang paling besar seperti mana yang telah disebutkan oleh Tuan Rafiq Rashid ketika sedang media tadi. Sekarang, seperti mana yang anda tahu, Yusof Rata telah membuat laporan polis selepas pertuduhan kata beliau dibacakan pada bulan September 2024. Beliau telah membuat laporan polis dan telah membuat satu kenyataan bersumpah betapa beliau ini merupakan mangsa konspirasi dan diperangkap oleh orang-orang tertentu yang beliau telah namakan. Siapa beliau namakan? Of course, Datuk Seri Anwar Ibrahim dan juga Farhash Wafa Salvador. Persoalannya sekarang ini, mana pergi siasatan untuk benda tersebut? Mana pergi siasatan untuk laporan polis tersebut? Polis dah siasat ke belum laporan polis oleh Yusof Rotu itu? Adakah polis telah menyiasat kemungkinannya yang Yusof Rotu ini telah diperangkap? Ataupun kalau polis tak siasat, dan kenapa polis tak siasat? Adakah Datuk Syihana Ibrahim ini serta Faraj Wafa telah dipanggil oleh pihak polis untuk memberikan keterangan dekat Bukit Aman dan sebagainya berhubung dengan dakwaan oleh Yusof Rata ini? Sebab adalah pelik sekiranya kalau polis mendapat laporan tetapi tak nak menyiasat laporan tersebut. Jadi, oleh kerana sekarang ini Yusof Rata telah menang kes ini, beliau sudah didapati tidak bersalah, dibebas dan dilepaskan, maka sekarang ini, memang beban berada pada Tan Sri IGP dan juga pihak polis dari Malaysia untuk menyiasat laporan oleh Yusof Rata tersebut berkenaan betapa ada orang yang telah memerangkap beliau dan beliau telah namakan dua orang penama tersebut iaitu Datuk Sri Anwar dan juga Farhaj Wafa Sawadar. Dan nama kedua ini telah terpahat dalam cerita mahkamah, tuan-tuan sekalian, telah terpahat dalam rekod mahkamah dalam perbicaraan ini. Jadi pihak polis tidak lagi boleh beralasan tidak lagi boleh berdolak-dalih, pihak polis kena siasat perkara ini daripada atas sampailah ke akarnya. Sebab apa? Sebab Yusuf sudah membuat laporan polis. Dan tanggungjawab polis untuk menyiasat semua laporan yang telah dilaporkan kepada mereka. Setuju atau tidak? Saya tidak berniat untuk mengajar pihak polis, Tuan-Tuan dan Puan-Puan Tetapi ini negara hukum, bak kata Datuk Seri Anak Ibrahim. Jadi kalau nama dan negara ini negara hukum, maka kita kini kena hidup berhukum. We are standing by the rule of law. Jadi rule of law dalam hal ini mestilah ditegakkan, mestilah dicaknakan dan mestilah dinobatkan secara tertinggi. Tingginya tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Jadi kemenangan Yusof pada hari ini bukan sekadar kemenangan beliau bebas dari penjara. Tetapi ia mungkin akan membuka begitu banyak sekali can worm yang akan menyebabkan banyak lagi pihak yang akan terpalit. Macam saya katakan ketika petang tadi, drama Baru saja hendak bermula. Panjang lagi perjalanan ini tuan-tuan dan pemirsa. Dan kita macam biasa, kita akan duduk di tepi sambil makan nugget yang begitu sedap, sambil menonton drama yang bakal terbentang di hadapan mata kita. Dan anda boleh percaya yang insya-Allah saya akan sentiasa berada di sini untuk menyampaikan yang terkini, ulasan yang terbaik serta pandangan saya kepada anda semua. Kepada Yusof Rotter, tahniah diucapkan. Nikmatilah kebebasan anda insya-Allah dan teruskan perjuangan kerana jika kalau anda berjuang untuk sesuatu yang benar, kita akan menyokong perjuangan tersebut. Tak kira lah anda ini satu ketika dahulu sokong Zionis ke apa-apa ke, itu cerita lain altogether. Tetapi sekarang ini kepada pihak berkuasa, bola berada di kaki anda. Sekarang terbukti Yusuf Ratih sudah diperangkap, maka tanggungjawab anda untuk mencari siapakah pemerangkap tersebut. Tanggungjawab anda untuk menyiasat laporan polis yang telah dibuat oleh Yusuf Rata. Jangan lupa, rakyat sentiasa memerhatikan anda. Dan jika anda tidak mampu untuk lakukan perkara itu, apa guna Seni Hanzan cakap macam ni? Kerajaan ni kerajaan kami. Jadi ikut suka kami lah. Tetapi itulah. Nak macam mana? Naga pun dah akan dilawan. Ini kan pula cicak mangkarung. Betul atau tidak? Naga pun kita lawan. Ini kan pula cicak mangkarung. Di Malaysia, Nas. Perdana Menteri pun boleh masuk penjara.